tauhid al-af'al. Tauhid al-af'al dengan erti segala perkara yang berlaku pada makhluk ini, pembuatnya, penciptanya, pelakunya, pada hakikatnya hanya satu, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dikatakan tauhid al-af'al. Kalimah tauhid la ilaha illallah itu adalah intipati ajaran Islam yang disampaikan oleh para nabi dan rasul alaihimussalatu wassalam. Di dalam hadis ada disebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirna an nuqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah." Kami para nabi diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi manusia, yakni menyeru mereka itu, berdakwah kepada mereka itu. Bahkan ada kalanya sampai terpaksa berperang. Ada kalanya sehinggalah mereka itu bersaksi, yakni menyatakan penyaksian bahawa tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya melainkan Allah. Maka di sinilah dapat difahami bahawa intipati ajaran para nabi dan rasul alaihimussalatu wassalam, sejak daripada Nabi Adam alaihissalam sampai berakhirnya Nabi Muhammad, sampai diakhiri dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intipati ajaran yang mereka bawa adalah terangkum di dalam la ilaha illallah, yang makna umumnya tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya yang berhak disembah melainkan Allah. Itulah yang dinamakan tauhid. Itulah dasar kepada agama Islam. Dan demikian juga agama yang dibawa oleh para nabi dan rasul yang terdahulu alaihimussalatu wassalam. Maka di antara makna-makna yang terangkum di dalam kalimat la ilaha illallah, yang terangkum di dalam pengertian tiada Tuhan selain Allah, antara makna-maknanya ialah tidak ada yang melakukan segala kejadian yang berlaku pada makhluk ini kecuali Allah. Antara makna-makna, yakni segala apa yang berlaku, terciptanya makhluk, dari yang sekecil-kecilnya sampailah yang sebesar-besarnya, daripada binatang-binatang kecil, belalang, lipah dan macam-macam, yang lebih kecil daripada itu, sampailah yang sebesar-besarnya, gunung ganang, bumi, matahari, bulan bintang, cakrawala dan sebagainya. Tidak ada yang mencipta semua ini melainkan Allah. Bukan hanya sekadar mencipta makhluk-makhluk ini, tetapi segala apa yang berlaku pada makhluk ini juga dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani Allah taala lah pada hakikat segala kejadian, segala apa yang berlaku, bahawa hakikatnya yang melakukan semua itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Berarti bergeraknya bulan bintang, berlakunya siang dan malam,
dan terjadinya apa-apa yang berlaku di bumi ini. Tumbuhnya tumbuh-tumbuhan, mengalirnya air, sungai, lautan dan sebagainya. Terjadinya pergerakan pada binatang-binatang, pada makhluk-makhluk yang lain. Pelaku bagi semua kejadian ini pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Yani segala apa yang tercipta, segala apa yang berlaku itu, pembuat secara hakikinya, pembuat sebenarnya semua kejadian ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dinamakan tauhid al-af'al. Dengan erti segala apa yang tercipta, segala apa yang berlaku tertakluk dengan kudratnya, tertakluk dengan iradatnya, termaklum dalam ilmunya, sudah diqadarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu pun yang terlepas dari semua ini. Dilihat oleh Allah, didengar oleh Allah. Tidak ada satu pun, walaupun yang paling kecil, satu zarah, yang terlepas daripada semua itu. Itulah yang dinamakan tauhid al-af'al, yang menjadi sebahagian daripada apa-apa yang wajib kita yakini, yang menjadi sebahagian daripada keyakinan yang perlu kita fahami, yang perlu kita yakini. Jadi itu dinamakan tauhid al-af'al. Maka Syekh Abdul Qadir telah menguraikan hakikat tauhid al-af'al itu dalam mukaddimahnya. Lalu berkatalah Syekh Abdul Qadir bahawa segala puji bagi Allah yang menghidup dan mematikan. Antara fenomena-fenomena yang terjadi pada alam ini adalah kehidupan dan kematian. Manusia, binatang, bahkan cakrawala semuanya ada tempoh masanya, ada tempoh masa diciptakan dan akan berakhir. Akan berakhir. Cuma bulan bintang ni tempoh dia berakhir itu tak dang kita. Kita mungkin mati dulu. Tak dang tengok. Tapi menjadi keyakinan semua ini akan berakhir. Berarti ada permulaan, ada kesudahan, ada kehidupan, ada kematian, ada kehancuran. Manusia bermula dengan kelahiran, berakhir dengan kematian. Setiap orang, binatang pun seperti itu. Jadi apa-apa yang berlaku ini pada hakikatnya, yang melakukan semua ini adalah Allah, yang menghidupkan dan mematikan. Cuma Allah Subhanahu wa taala yang mengatur semua ini, dikaitkan kejadian-kejadian itu pada zahirnya dengan sebab musabab. Ada saja sebab musabab yang mengiringi kejadian. Padahal penentu sebenar kejadian ini hanyalah Allah, dengan sebab-sebab seperti yang sedia maklum. Sehingga ada yang mati kerana lemah, mati lemah. Ada yang mati kerana terbunuh, tertembak, terbakar, sakit, terminum racun, membunuh diri dan macam-macam, segala sebab yang bermacam-macam. Tetapi hakikat sebenar kejadian ini kembalinya kepada Allah. Maka kerana itu, ada kalanya terjadi perkara-perkara yang sepatutnya mematikan tapi tidak mematikan. Bahkan terjadi juga tanpa sebarang sebab yang mematikan, tiba-tiba mati gitu je. Kenapa? Kerana hakikat sebenar kejadian itu adalah perbuatan Allah. Itulah yang perlu kita fahami. Maka kata Syekh Abdul Qadir, yang menghidupkan, yang mematikan dan menghidupkan, yang membuat orang tertawa dan menangis, termasuk juga perbuatan-perbuatan yang terjadi pada makhluk. Ada yang ketawa, ada yang menangis. Hakikat
di sebalik semua kejadian ini penentunya adalah Allah. Bahawa tidak terjadi semua ini kecuali dengan izinnya, dengan kekuasaannya, dengan ketentuannya, diketahui olehnya, dilihat dan didengar olehnya. Jadi manusia yang tertawa, ada yang menangis, semua perbuatan ini juga kembalinya kepada Allah, dinisbahkan kepada Allah. Diperincikan oleh Syekh Abdul Qadir. Demikian juga ada yang semakin dekat dengan Allah, ada yang didekatkan kepada Allah, ada yang dijauhkan, ada yang diberi hidayat, ada yang disesatkan. Hakikat semua kejadian ini kembalinya kepada Allah dengan sebab yang bermacam-macam. Jadi perkiraan kita ni dari segi tanggungjawab adalah dari segi mengusahakan sebab-sebabnya. Di situlah kita dinilai sama ada baik atau buruk, sama ada pahala ataupun dosa, syurga atau neraka. Sejauh mana kita mengusahakan sebab-sebab kejadian, bukan kejadian itu. Sebab kejadian itu adalah penciptanya, pembuatnya adalah Allah Subhanahu wa taala.